Tanah batuk. Oke guys, kita sampai di spotnya. Mat, siap, tapau terus. Tapau terus. Berturun. Aduh. Para mato. Oke. Tekan terus, Leman. Baru drop. Baru turun nih, bah. Lain tekan, tok. Lain, tok. Kan tinggiri, tok. Bebe. Bebe. Bebe, ha. Ah.
Nih coba slow jig nih. Coba main slow jig. Babon tuh nih. Oh. Babon. Come on. Hai. Jangan dikit dulu lah tadi ya. Makan libah deh kak. Oh, makan libah. Menjak pitu, menjak pitu. Ini masih ya. Menjak-menjak nanti pakai lah. Si dia nampak. Nun. Hijau. Aku. Tane. Apa tak? Kada yu, kada. Kada yu ain mangan. Yu mangan. Saya tu mamong, nak apa meh? Jan. Yaman, pakai Yaman. Kuat juga tarik gila. Memung. Bukan. Suka 60 gram. Yalah, strike. Pak, terlewat. Tunggu. Akhirnya kau strike. Kami dah si bayar kan. Kalau di bawah nak, kalau berapa? Di bawah dek. Si tengah. Pih. Cuma aku ulang kok. Nih, aku ulang tadi kena. Kau kena baik. Si kena. Kau kena tali ya. Lah. Tidak hal, tang saya dok jadi. Ada manis. Kali nama ya, apa baju ko? Eh, apa badan kau? Kali. Tinggiri. Logik kau sama. Tinggiri. Oh. Bisa dah. Nah. Eh. Iya, kacak lah. Kan. Eh. Yes. Oh, kena kah ya? Itu dia. Dia mau makan dulu baru ada semangat. Itu. Ya, udah tukar pakai kali. Oke. Nih, play.
Dah.